Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita kembali ke video part 2 untuk kita buat gubahan orkid viral. Yang video sebelum ni saya buat satu tangkai orkid, tapi untuk video kali ni saya akan tunjukkan cara-cara untuk buat dua tangkai orkid. Dan saya Mr Syed. Yang berada di sebalik tabir saya adalah Cikgu Robi. Okey, seperti biasa langkah pertama, ataupun bahan-bahannya dah tersedia di sini seperti yang semua tengok. Okey, langkah pertama adalah masukkan span ke dalam pasu. Okey. Span ni bolehlah potong ikut keluasan pasu dan supaya kejap. Dan untuk kejapkan lagi span tu boleh gunakan gam glue gun. Okey, dan saya telah siapkan seperti ini. Okey, penuhkan pasu, dan pasu yang saya guna bersaiz besar daripada yang sebelum ni. Okey, penuhkan bahagian pasu dengan span. Okey. Seterusnya, langkah yang kedua, kita akan gunakan dua orkid. Okey, ini adalah gubahan dua tangkai orkid. Saya gunakan orkid jenis latex. Okey, ini saya gunakan yang stok, dia panggil stok lah, punya bunga ni yang putih. Okay, design yang saya akan buat adalah kali ni yang satu tinggi dan satu rendah. Okay, kita rekodkan macam ni dulu. Okay, terpulanglah kepada semua yang tengok video ni, tuan-tuan dan puan-puan. Okay, nak bentukkan macam mana? Okey, ini saya buat sebelah sini satu. Kemudian yang sebelah sini satu lagi. Macam-macam jenis design orkid ni yang tuan-tuan dan puan-puan buat, tapi ini cara saya lah. Macam-macam pun boleh buat. Okey, akan kelihatan macam ni nanti. Sebelum tu, untuk kita tegakkan orkid tu, saya akan gunakan buluh. Buluh ni kegunaan dia adalah untuk menguatkan orkid supaya tidak bergoyang ataupun lebih tegap lah. Lebih bila kita cucuk tu, dia akan tegak elok. Kita potong ikut ketinggian yang kita nak. Untuk yang pertama, letakkan di belakang sedikit supaya bahagian depan ni kita lebihkan untuk kita letak hiasan yang lain nanti. Kalau potong dulu boleh, tak mau potong lagi pun boleh. Kita cucuk dulu, nanti bila kita dah selesa dengan ketinggian mana kita nak, adjust. Kalau nak kuatkan lagi kita punya batang ni, bila dah tebuk sekali, kita keluarkan balik, letakkan gam dalam lubang tersebut supaya dia lebih kejap. Saya akan cucuk orkid. Sebelum tu kita potong dulu batang dia ni ikut ketinggian yang kita nak. Saya cuba dulu untuk ditekan ni. Ini adalah untuk di bahagian bawah.
masalah. Kita cucuk. Ikutlah ketinggian mana yang tuan-tuan dan puan-puan nak. Okay, satu lagi. Okay, kita potong. Kalau boleh letak di bahagian hadapan, hadapan buluh yang kita cucuk tadi tu. Okay, tak apa, nanti kita adjust. Okay, inilah kedudukan. Ini di bahagian belakang. Okay. So, pada masa ni kita boleh kejapkan orkid kita ni pada batang buluh dengan menggunakan kabel tie. So, boleh ikat kabel tie di kawasan yang tuan-tuan rasa dia goyang, kita kuatkan dia. Okay, lebihan jabatan ni boleh potong. Warna kabel tie ni macam-macam warna ada, tapi saya lebih sukakan warna hijau sebab kononnya macam batang tu lah, so tak ada nampak sangat kan kalau kita guna yang putih tu. Satu lagi tuan-tuan puan, tak payahlah guna kabel tie yang panjang berjela tu. Beli yang pendek-pendek macam ni pun cukup. Okay, letaklah sebanyak mana yang tuan-tuan puan nak. Tuan-tuan dan perempuan, design orkid viral ni macam-macam design kita boleh buat. Ikut, kalau tak ada masalah, bagi saya tak rugi kita berkongsi ilmu dengan orang ramai untuk buat benda-benda elok macam ni. Tapi kalau nak tempah tak ada masalah, boleh hubungi saya. Nanti ada di hujung-hujung video nanti saya akan letakkan nombor untuk dihubungi. Kalau tuan-tuan perempuan malas nak buat, tak ada masalah, hubungi saya terus. Saya buatkan untuk tuan-tuan dan perempuan. InsyaAllah harga murah saja, tak mahal dan berpatutan. Terbang pula dia. Siap. Okay, macam bulu ni lebih kan. Okay, so kita dipotong dia. Sama ada tuan tak boleh lebih kat atas ke, nak bunyi terus pun boleh, tak ada masalah. Bunyikan terus. Okay, siap bahagian ni. Okay, langkah seterusnya saya akan buat proses merumput. Okey, saya akan gunakan rumput hiasan ni, yang paket ni. Okey, saya akan lekat menggunakan glue gun. Okey, selalunya kalau di setengah orang tu ikut keselesaan lah, sama ada dia nak merumput dulu baru cucuk ataupun cucuk dulu baru merumput. Saya prefer cucuk dulu benda ni baru merumput, supaya kalau dah letak rumput dah siap-siap, nanti bila kita tekan tu rumput masuk ke dalam, so dia akan membesarkan lagi lubang-lubang di sini di kawasan ni. So saya prefer kita cucuk dulu baru merumput. Okay, sampai saya akan proses merumput. Okay, dan tuan-tuan dan perempuan boleh gunalah gam yang bersesuaian yang tuan-tuan dan perempuan nak guna, tapi benda ni dah saya banyak, saya gunakanlah glue gun saya.
selesai proses merumput, lepaskan penuh macam ni, keliling ngam-ngam dengan gigi basuh tu. Okey, sekarang proses seterusnya kita letak bunga hiasan dia lah. Bunga hiasan ni pulang lah, janganlah nampak sangat ketara mengalahkan orkid tu. Saya buang, saya ambil yang putih je, tak nak yang tepi-tepi ni. Dalam 6 tangkai. Mudah aja, cucuk mula-mula sekali supaya dia nampak center, dia nampak penuh. Saya dekat cucuk dekat tengah. Jangan hitam, cucuk sekali. Okey, cucuk nak buang dalam. Kita nak yang hijau-hijau tu. Kat bahagian bawah ni macam-macam aksesori boleh tuan-tuan puan letak. Nak letak buah pinang yang keras tu pun boleh, letak macam ala cactus tu pun boleh, tak ada masalah. Ikut cita rasa masing-masing. Saya prefer macam ni lah, biar dia nampak rimbun yang tertutup di bahagian bawah ni. So, kalau tahu ada anak-anak kecil kat rumah tu, kita gamkan sikit bahagian ni supaya benda tu melekat dekat span. Biasalah anak kecil kan, kat rumah suka cabut, tengok tangan tu kat atas kan. Okay. Letak je betul, tutup je dengan bahagian ni adjust dia nampak rimbun. Okey, seterusnya saya akan letakkan daun orkid. Daun orkid juga, daun orkid latex. Saya gunakan daun orkid latex. Untuk dua tangkai ni saya akan gunakan dua helai daun. Cucuk di bahagian sini satu, dan cucuk di bahagian sini satu. Itu daun hidung. Sebab dekat tengah ni saya akan letakkan batu hiasan. So, satu lagi tips nak bagi kuat benda ni, kat mana position tuan-tuan perempuan nak
cucuk ni boleh. Macam saya nak buatkan dia. Gunakan. Faham, ada anak-anak kan. Okey. Biasalah bukan boleh tengok benda-benda cantik ni. Meletak pula kan. Saya tak buka lagi sebab saya nak letak batu ni. Okey, batu hiasan ni untuk kita gunakan ada besar ada kecil. Saya letak macam ni. Okey. Ni saya nak ada teknik dia. Okey, kita tahu. Teknik dia cucuk guna lidi. Okey. Cucuk pastikan bukan cucuk terus dia senang terkeluar. So, cucuk menyerong. Dalam biar sembunyi tenggelam daripada pupuk semua akan tenggelam dengan risau. Okey, kita cucuk lagi mengerong. Pasak dia. Siap. Batu ni. So, boleh dah buka daun. Okay. Kalau tuan-tuan nak pusing ke mana tak ada masalah. Pusing ke bawah, pusing ke atas. Okey, siap. Dan yang terakhir, saya punya tagline ataupun air tangan, orang kena kata ayam tangan orang jantan by Syed Yusri al-qadery. So saya dekatkan menggunakan dalam. Ni je final lah, yang last. Cucuk di bahagian yang tempat yang senang. Okey, siap. Orkid Viral 2 tangkai. Bye. Jumpa di part